Hello. And we're back. Shafiq. Cakap hi. What's up? Bapak jauh. Not mine. Cepat lawan. So, akhirnya graduate from high school. Ah, apa aku merepek ni? Tapi whatever. Tiap pagi. Tiap pagi. Dia dah masuk, jumpa. Say hi. Nah, ni tu soalan tengah nak tengah apa? Nope. Oh my god. What's wrong? Are you making a vlog? Yeah. Untuk menyambung pelajaran UC ternama di luar negara dengan pelajaran pihak kerajaan atau pihak swasta. Malamnya kita tidak ada wakil Sunway. Ingatkan nak minta dengan wakil Sunway at least get ready prepared for 10 scholarships, full scholarships for our the best graduate of SMK Damansara Jaya. Yeah, but the person in charge is not here. And I could stick to a dream that I can call my own. Muhammad Aidil bin Sahlan. Muhammad Shafiq bin Ahmad. Nur Adeline binti Muhammad Zainuddin. Nurul Ashikin binti Nur. Raja Nur Arisa binti Raja Raslan. Muhammad Fauzi bin Rasbin. Muhammad Firdaus bin Fatih. And we're back at our seat. It's a video, by the way. Oh, it's a video. Yeah. Shafiq. Heidi! No pictures. No pictures. Oh, wow. Heidi. Alta James? Salah. Salah. Dah tekan. Alhamdulillah, ya. Oh, cukup.
Alhamdulillah ya. Saya Shanti. Alhamdulillah ya. Gak mau sombong. Nak buah. She don't get what I mean. Dia terus macam tiba. Mana yang cukup? Mana dah pula? Kau tu buang. Ini pula. What's up gang? It's a Frank Priest. Cepat. Polis anti want to check up. Polis mati. Pencuri jaga. Ambil pistol. Salah. Ah, lirik lagu eh? Om telelot om. Om telelot. Cepat twist twist. Malam pesta muda muri. Oh. Azi. Dia kena bulan 18 sebenarnya ni. So basically nak buat macam vlog, like a long vlog during graduation, but macam busy sangat and tak ingat pun nak vlog ke apa. Tapi ya, tu je lah yang ada. Ending pun tak ada, macam tu je lah ending dia. So yeah, pandai lah. Bye.